ومشي ريتك العقرب ويمرش احلى الغرام. ليش بعدتك فكرنا ننساك الاحلام يا ليل البعد ودرنا عن فارت الايام. مشي ريتك العقرب ويمرش احلى الغرام. دفن اللي لاسمو غنطاوس ليس لي مقالب ودي دفن دان دي سلاسان مصنع سيا تاع لين باي دي حاجة. كالي يوتي غني مالا ينيفوم فاوندر يتو بينيفوم سايا tudung saya, saya pilih di Hajar dan kita customkan logo Ryan. Ini nampak ni logo saya. So, nak dapatkan tudung yang cantik macam saya pakai yang selesa musim panas atau musim sejuk di mana pun yang nak buat. Tak payah nak pakai telekong, terus pakaikan dia pasal dia berdagu boleh terus pakai solat. Dan paling penting ya Allah, saya habis tudung senang nak maintain. Dan batu dia very quality, dia pakai original Swarovski. Dan you all nak yang biasa atau nak berkerawang, nak berSwarovski atau yang nak berlis, dapatkan daripada di Hajar. Saya semua collection saya. Jangan tanya berapa ratus like saya ada. Sebab saya memang peminat tegar di Hajar. Saya bukan founder di Hajar. Saya peminat tegar di Hajar. Semua tudung saya, sarung, only di Hajar. Assalamualaikum.